satu tawaran penyelesaian daripada peguam Fatah, dan berdasarkan kepada tawaran penyelesaian tersebut ada persetujuan berkaitan dengan perceraian tertakluk kepada terma-terma ataupun syarat-syarat yang dinyatakan dalam perjanjian tersebut. Dan setelah kami meneliti dan berbincang dalam minggu yang baru ini, maka pihak-pihak telah pun mencapai persetujuan, dan pada pagi tadi kami telah maklumkan kepada mahkamah bahawa pihak plaintif dan defendant telah bersetuju untuk bercerai. Dan rentetan daripada itu, pihak defendant telah dibenarkan untuk melafazkan talak satu kali pertama terhadap Fazura. Jadi pada segi pernikahan itu, pada pagi ini telah selesai dan berlakunya perceraian antara pihak-pihak. Pukul berapa, Pak? Lebih kurang dalam pukul 9.45. Bukan macam tu tadi, lafaz telah dibuat. Dan terma-terma persetujuan juga telah direkodkan berkaitan dengan nafkah edah, nafkah anak dan apa-apa yang berkaitan dengan bidang kuasa mahkamah tinggi, mahkamah rendah syariah. Penjagaan kita akan rekodkan di mahkamah tinggi syariah sebab bukan bidang kuasa di mahkamah rendah. Pada tuan bila isi perjanjian, isi kandungan dalam tu yang secara spesifik saya tak rilis, cuma yang telah dipersetujui di mahkamah rendah ini adalah berkaitan dengan nafkah edah dan nafkah anak saja. So yang lain-lain tu kita akan rekodkan di mahkamah tinggi nanti. Yang hak penjagaan tu bila tu? Penjagaan tu kita kena filekan kes baru. Mahkamah syariah dia satu-satu kes. Jadi kes tu akan difailkan di mahkamah tinggi untuk merekodkan persetujuan tercapai dalam perjanjian. Jangka bila tu, tuan? Tarikh belum tetap sebab kita selepas ni baru boleh filekan kes untuk hak jagaan anak. Selepas persetujuan direkodkan sebentar tadi. Dan ada satu lagi, pada tarikh yang lepas tu ada soalan berkaitan dengan kenyataan Fazura berkaitan dengan curang dan sebagainya, dan saya rasa mungkin ada silap faham. Apa yang saya nyatakan pada tarikh yang lepas itu, Fazura tidak pernah mengatakan bahawa Fatah ada curang, tapi bila keluar dalam laporan itu dia bertukar jadi Fazura menafikan Fatah curang. Jadi saya rasa macam tak konsisten dengan apa yang telah saya maklumkan. Cuma yang kita nak beritahu pada semua, Fazura sendiri tak pernah cakap, sebab benda ni timbul daripada satu apa ni tulisan daripada seseorang di media sosial yang mana kami telah pun ambil tindakan, yang mengatakan bahawa Fazura telah mengambil hitamkan Fatah di dalam itu. Seolah Fazura telah menimbulkan isu berkaitan dengan curang tersebut sebelum kita hadir ke mahkamah. Sebenarnya Fazura tak pernah cakap langsung sebelum hadir ke mahkamah bahawa berlakunya curang dengan Fatah. Tapi bukan kata Fazura menafikan sebaliknya. Tuan, itu ada kata nak buat laporan berhubung orang membuat fitnah tu, macam mana ada peluang? Kita dah proceed, kita dah bagi notis semua, dan kita akan proceed dengan hafalkan ke civil court dulu untuk kes saman malu yang telah dibuat oleh posting yang pertama tu. Saya rasa saya tak mention nama lah. Seorang je ke? Ha? Seorang saja ke? Yang mula-mula ni kita ambil yang mula-mula sekali. Yang first time buat statement kita akan ambil itu. Pas mungkin boleh share sikit pas apa yang berlaku hari ini. Bagaimana perasaan? Kalau boleh pas sikit kita dapat. Selepas melalui fasa ini. Selepas melalui fasa. Selepas kita selesai. Pas sikit. Pas sikit. Pas sikit. Pas sikit. Pas sikit. Pas kalau tak keberatan, mungkin pas telefon sekilas itu secara yang berlaku. Dengan kata sentara tadi, paling tak menelakkan. Pas, jadi banyak spekulasi yang boleh kenakan. Selama saya memang ambil pendekatan untuk menjaga air saya dan air kata. Saya juga rasa kenapa ni tak kena. Tapi, since ramai pun dah bertanya dan sebagainya sepatutas, sampai saya dah berkata. Cara yang pertama adalah Fatah telah abaikan untuk saya dan rumah setelah sekian lama. Yang kedua ialah kami tidak sepahaman lagi mana saya telah lama tak parah dia. Emosi saya terganggu dan kalau saya tertekan, tapi saya tetap bertahan. Bertahan dan setelah bercacat, walaupun pelbagai tuhan telah ada cacat melipat kepada saya. Dan saya mengharap seorang sosok suami itu ke depan itu mempertahankan saya tapi langsung. Dan yang ketiga yang saya rasa kalau saya dah terpikir pun lagi lah memang tak nak cuba kepada saya. Pasal dia bukti yang saya ada bukti.
Berapa lama sebenarnya you dah tertekan hidup dalam tak berlagi? Tahun tapi saya lepas saya tak percaya. Saya tak percaya ke perceraian. So, saya rasa belum tahu apa saya akan patah. Saya curahkan semua kasih sayang saya. Dan segala itu mahan dan caci anak fitnah orang di bawah saya mengatakan saya ego. Saya tak nak berubah ego saya. Tak sepupu dengan patah itu semua adalah fitnah. Saya rasa semua orang tahu betapa saya sayangkan patah. Sampai ada Tuhan yang kata saya yang tadi itu sayangkan dia. Tapi saya telan semua itu sebab saya memang tapi Allah, Allah mendengar apa saya cakap. Kenapa saya patah? Saya memang sayangkan dia. Dan walaupun saya seorang isteri tapi saya telah melakukan yang terbaik. Kita berhak orang tahu. Saya telah berkorban banyak untuk keluarga. Patah saya pun dan keluarga saya pun dengan tentang pengorbanan saya. Sejujurnya saya hari ini saya memang nak beritahu semua orang saya dah berkorban semua. Saya sediakan tempat tinggal, makan minum semua dia untuk panti pun. Saya juga menghadiahkan kereta, kenderaan, Range Rover, jenis Range Rover untuk dia, untuk keselesaan dia. Jadi untuk orang kata saya tak sepupu nak bercerai sebab tak sepupu itu tak betul. Sebab kalau saya rasa Patah tak sepupu, saya tak setuju kahwin dengan dia. Jadi dari awal lagi masa kami bercinta, saya terima dia dan keluarga dia seadanya sampai hari ini. Dan saya berkorban segala itu. Tapi itulah pengorbanan saya itu dia ambil kesempatan. Dan saya sangat cinta dan saya sangat kesal. Dan keputusan ini saya pernah ambil untuk marah saya. Dan kesal kerana setelah berkorban banyak, kenderaan yang saya berikan tu pun dia bawa wanita yang harapan ini. Dawaan yang orang ketiga tu kenalan fast. Dawaan yang kata kenalan fast. Orang dikenali ke? Orang dikenali ke? Ifaz, macam mana Ifaz boleh detect what means? Macam mana Ifaz tu? Sebenarnya saya tak tahu dah lama. Mana? Diam. Ifaz, macam mana nak beritahu Fatimah nanti? Saya tak tahu. Ifaz, dah berapa kali? Berapa kali? Dapat rumah tangga apa, Ifaz? Antara selepas, selain pengumuman apa lagi? Of course, lah saya bertahan lama kan? Saya, of course, saya tak tunjuk kat social media. Kalau saya nak buat live, I just tunjuk saya menangis sebab maksudnya dah banyak kali peluang yang ada bagi berapa tahun lah kalau itu kan saya cakap sebab saya cakap sebab saya akhirnya kami berpisah sebentar sebab saya nak berpisah saya rasa tak pulang tak ada masa ada orang siapa nak kami tak balik ke sini hujan hujan belakang sikit bangun tak bergerak belakang sikit bang ok Fazlan dah lama ke tak pakai nafkah? Belakang lagi. Hujan. Belakang sikit lagi boleh? Belakang. Thank you guys. Thank you yang. Lagi belakang sikit. Angie, hampir bawah sikit. Aku semua tak bantu. Handphone turun sikit. Saya pernah percaya. Saya pernah menjadi. Dan memang banyak kali juga ada orang kita masih tak sedar.
harap lah kan. Sebab saya pun nak tapi saya remuk kan, saya remuk. Apa pun saya harap dia datang. Semua semua wujud saya. Mungkinlah saya belum langsung aku datang. Langsung ini syukur pun benar-benar menunjukkan dia sayang saya. Saya pun terasa. Saya macam Terima kasih.